Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ada dua pandangan yang bertentangan tentang cadangan meluluskan atau melaksanakan RUU anti lompat parti. Satu pandangan ialah ini undang-undang ber, ini bertentangan dengan hak asasi ataupun our civil liberties, our human right oleh kerana kita bebas <coughs> untuk memilih dengan siapa kita ingin bersekutu mana satu pergerakan persatuan atau parti politik juga kalau ikut perlembagaan Malaysia kita bebas untuk memilih dengan siapa kita nak sokong siapa kita nak bersekutu mana satu persatuan pergerakan ataupun parti politik is our civil liberties our human right to choose who we want to be with jadi atas uh, dua sebab tu banyak uh, apa ramai mereka menentang cadangan ini dan kalau nak buat pun perlu terlebih dahulu mereka pindah perlembagaan Malaysia sebab kalau ikut perlembagaan Malaysia RUU anti lompat parti tak sah tidak boleh dilaksanakan dan mana-mana undang-undang yang bertentangan dengan perlembagaan Malaysia uh, illegal iaitu tidak boleh dilaksanakan, tidak sah. Satu lagi uh, pandangan ialah apabila kita menjadi wakil rakyat, tak kisah uh, ahli parlimen atau ahli Dewan Undangan Negeri uh, Adun, kita dipilih oleh ataupun di, uh, diundi oleh pengundi berdasar kepada parti mana yang kita mewakili. Maknanya kalau kita mewakili AMNO, kita keluar AMNO, uh, kita melanggar mandate pengundi. Ataupun kita dari pakatan harapan kita keluar masuk parti lain uh, dan sebagainya. Kita dipilih bukan kerana pribadi kita, kita dipilih kerana parti kita. Maka kalau kita tinggalkan parti itu, uh, tak dibenar, haram, dianggap salah. Uh, jadi mereka rasa undang-undang ni perlu supaya seseorang tu tidak boleh menang pilihan raya melalui satu parti lepas tu keluar parti tu masuk parti lain. Ini satu uh, mereka anggap satu tindakan derhaka uh, treason kepada pengundi, tak adil kepada pengundi. Okey, kalau kita rasa uh, lompat parti ni ataupun kita menang pilihan raya melalui satu parti lepas tu kita tinggal kita masuk parti lain ialah satu tindakan yang salah tindakan haram dan perlu ada undang-undang untuk menyekat darinya berlaku bagaimana pula tentang uh, uh, tindakan lompat agama tak ke kita perlu satu undang-undang anti lompat agama juga sebab pilihan raya ni urusan dunia tak kena mengenai dengan Tuhan ini uh, tina, boleh di, dianggap sebagai di antara manusia dan manusia yang lebih berat lagi <coughs> kalau ikut Islamlah uh, ialah undang-undang Tuhan Iaitu undang-undang Allah kalau bagi orang Islam. Jadi ada dua pandangan juga tentang ini. Ada ulama yang mengatakan bagi orang Islam tidak dibenar keluar dari Islam dan memeluki agama lain. Misalnya orang Islam tak boleh tinggal Islam dan jadi Kristian. Ada pula pandangan satu lagi yang mengatakan Quran berkata tidak ada paksaan. There is no compulsion in religion. Bermaknanya kalau kita rasa nak tinggal Islam, tinggallah, tak apalah, bolehlah masuk. Either become atheist, tak percaya kepada agama ataupun masuk agama lain, misalnya Kristian. Dan uh, ini dua pandangan yang bertentangan. Jadi, ialah kita biar ulama ni bergaduh dan menyelesaikan ada ke halal atau haram bagi orang Islam keluar orang Islam dan masuk agama lain. Tapi berdasar kepada pelaksanaan, kalau kita lihat kepada pelaksanaan. Kalau orang Islam pergi ke gereja pada hari Ahad, pergi semayang, kerajaan akan ambil tindakan. Dan sekiranya orang Islam ni keluar dari Islam, masuk Kristian. Saya ada kawan saya yang keluar Islam, masuk Kristian. Iaitu tinggalkan Islam dan jadi Kristian. Dan ditangkap. Ditangkap di bawah ISA. Dan lama dia ditahan dan dipaksa. Suruh masuk balik Islam. Tapi dia taklah. Dia dia degil. Dia dia kekal dalam agama Kristian. Dia tak mau masuk. Uh, masuk balik Islam. Itu kawan sekolah saya. Jadi... Walaupun mungkin tidak ada undang-undang yang clear tapi tindakan kerajaan, kalau you tinggal Islam, dia tangkap. Kalau you masuk Kristian, dia tangkap. Kalau you pergi semayang dalam gereja, dia tangkap. Pejabat agama akan ambil tindakan. Jadi bermaknanya secara tak langsung, unofficially, memang adalah undang-undang anti lompat agama. Dari segi pelaksanaan. Jadi daripada kita dok sebo anti lompat parti, lebih baik kita fokus kepada RUU anti lompat agama. Kerana ini uh, unofficially ataupun secara tak resmi ialah undang-undang. So we make it clear bermakna kalau orang Islam keluar Islam uh, masuk Kristian ke atau tidak beragama boleh ditangkap dan boleh dipaksa masuk balik Islam. Dan ini banyak Uh, mengikut ulama mereka kata uh, memang betul sebab ada yang kata dulu kalau kita keluar Islam kita dibunuh kita ada hukum bunuh kalau ikut hudud kata mereka so anyhow isu uh, anti lompat parti atau anti lompat agama ini untuk ahli parlimen menentukan sebab undang-undang uh, diluluskan oleh 222 ataupun majoriti 222 ahli parlimen They are the makers of the law Parlimen decides the law dan the rest of us kalau parlimen kata uh, perkara ini akan menyebabkan kita dihukum bunuh maka hukum bunuh kalaulah ahli parlimen majoriti dari 222 berkata Sekiranya kita terlibat dengan sodomi, maka kita boleh dihukum bunuh macam dulu dulu dekat England kalau kita ni apa mengadakan uh, hubungan seks sejenis sex with your own uh, gender hukum bunuh put to death, you. Uh, di banyak negara Eropah dulu hukum bunuh kalau ditangkap lelaki. Uh, mengadakan hubungan seks sesama lelaki death sentence cuma sekarang inilah uh, England dan banyak negara Europe ni menghalalkan gay lifestyle dan juga sodomy tidak lagi ditangkap dan dihukum bunuh tapi dulu satu dunia baik negara Islam negara Kristian mereka uh, melaksanakan uh, boleh dikatakan undang-undang hukum bunuh Uh, kalau kita terlibat di dalam jenayah tersebut. So anyhow, the issue is, uh, sekiranya kita nak adakan undang-undang uh, manusia, iaitu undang-undang anti-lompat parti atau RUU anti-lompat parti, maka perlu kita lihat kepada undang-undang uh, Allah, undang-undang Tuhan dan setakat ni saya tengok ulama pun berbelah bagi mereka tidak boleh lagi nak decide unanimous sebulat suara whether orang boleh, orang Islam boleh atau tak boleh keluar Islam dan menjadi Kristian tapi kalau ikut pejabat agama, kalau ikut uh, pihak berkuasa, kalau kita keluar Islam kita ditangkap dan kalau misalanlah Uh, perempuan Islam nak kahwin dengan lelaki Hindu tak boleh. Hindu tu lelaki Hindu tu kena terlebih dahulu masuk Islam. Juga kalau agama lain, agama Kristian ke agama dah tak kisah padahal yang saya tahu tahun 60-an, tahun 70-an uh, budak Islam kalau lelaki Islam boleh kahwin perempuan bukan Islam. Itu tahun 60-an, tahun 70-an. Kerajaan membenarkan uh, lelaki Islam kahwin perempuan bukan Islam. Sekarang dah tak boleh dah. Sekarang kena perempuan ke lelaki kena, kena masuk Islam dulu. Bermaknanya, mereka nak menentukan yang anak mereka ni akan jadi Islam. Kalau seorang Islam, seorang bukan Islam, kemungkinan besar anak tu akan ikut uh, ugama mak ke ugama bapak yang apa, bukan Islam. So they want to ensure that the children become Muslims and not become Hindus, Buddhists, Christians atau whatever. So this is uh, cara kerajaan Malaysia uh, melaksanakan hukum yang dianggap hukum Allah tapi kita tidak ada undang-undang yang clear, tidak ada undang-undang anti lompat agama. Jadi saya rasa perlulah kerajaan ataupun ahli parlimen menentukan yang ada undang-undang clear supaya kita tahu kalau orang Islam nak kahwin dengan seorang kena orang tu masuk Islam, kalau dia bukan Islam dan tak boleh keluar Islam. Once you dah masuk Islam, you kekal sampai mati dalam Islam, you tak boleh kemudian change your mind. Kalau cerai ke whatever, you kata, okay, saya ni dah tak mau dah. Sebab lah, saya dah cerai, jadi saya nak balik ke Hindu atau balik ke Kristian, tak boleh. Jadi, perkara ini dihalang dan kalau you nak keluar dari Islam, uh, maka anak tu tak boleh ikut. Anak tu kena duduk dengan bapa atau dengan mak supaya ah uh, you nak keluar dari Islam keluarlah tapi <coughs> anak awak kena tinggallah awak tak boleh bawa anak awak dan sebagainya. Sekarang ni kecoh. Kecoh isu bila bercerai uh, dan either uh, wife or husband tersebut uh, suami atau isteri tersebut nak kembali ke agama asal. Isu anak ni dah jadi satu isu besar sampai nak bergaduh uh, di antara Orang Islam dan orang bukan Islam. Nah, orang bukan Islam mesti very angry dengan kerajaan tentang isu ini. Dan tak ada Perdana Menteri. Ah, ha? Semenjak Tengku Abdul Rahman sampai sekarang, tak ada Perdana Menteri yang boleh selesai isu agama ini. It's a very serious problem. But nobody uh, can solve. Nobody dare solve. Dia orang tinggal aja macam tu. Serahlah kepada mahkamah. Tapi mahkamah pun tak boleh selesai juga. Sebab isu dia... Mahkamah syariah ni berkuasa ke tidak? Kalau dah seorang tu dah keluar Islam, maknanya tak boleh uh, terletak di bawah mahkamah syariah. So the problem is parlimen. Uh, parlimen <coughs> tidak tegas, parlimen tidak clear, parlimen tidak mencadang dan melaksanakan undang-undang yang boleh eh uh, maknanya mengelak dari kekeliruan ataupun menghapuskan kekeliruan yang timbul di dalam masyarakat Malaysia dan orang Melayu sendiri pun tak clear benda ni halal ke haram ke boleh ke tak boleh orang orang Melayu orang Islam pun tak clear sebab tak tidak ada undang-undang yang clear dan ahli parlimen semua lepas tangan kerajaan lepas tangan Bila kita kata kerajaan mana ahli parlimen sebab ahli parlimen yang berkuasa untuk uh, membentang dan melaksanakan undang-undang. Jadi janganlah sibuk sangat RUU anti lompat parti. perkara tu is di antara manusia-manusia. Itu isu dunia bukan isu akhirat. Yang penting ni kita nak tahu satu masalah yang lebih lama tak selesai sampai hari ini semenjak berdeka iaitu RUU anti lompat agama. Dan kalau sekira seseorang tu masuk Islam lah misalnya kerana nak kahwin ke tak kisahlah kerana apa. Uh, kalau seseorang bukan Islam masuk Islam tu. Mereka kena clear yang undang-undang ni. Bila awak masuk Islam, awak kekal sampai mati dalam Islam. Awak tidak dibenar keluar Islam. Dan kalau awak dah ada anak dan awak nak keluar Islam kembali ke agama asal. Maka anak tu, you will lose your children Anak tu tak boleh ikut awak, awak tak dibenar Anak tu akan tinggal bersama husband atau wife Tak kisah yang mana satu yang masih Islam Dan sekiranya lah, kedua-dua keluar dari Islam Kerajaan berhak untuk rampas anak uh, Dan kerajaan boleh rampas anak tu Untuk menentukan yang anak mereka ni tidak akan juga keluar dari Islam dan akan kekal dalam Islam. So all that, kita perlu <coughs> satu undang-undang so that everybody knows when you become a Muslim, you are forever locked inside Islam. And there's no confusion. Jangan besok timbul pula pergi mahkamah nak saman, nak apa, tak ada. That's it. Uh, in fact, mahkamah uh, tidak ada hak untuk campur tangan. Di dalam isu ini, oleh kerana isu isu ini ialah isu berkait dengan Tuhan. Bukan isu berkait dengan manusia. Macam isu pilihan raya. So, ini bermaknanya kita perlu ahli parlimen. 222 ahli parlimen ni yang cerdik, yang berani. Uh, yang tidak berpolitik tapi betul-betul uh, berkhidmat untuk rakyat, untuk negara, untuk masyarakat dan sebagainya. Jadi kita kena ada satu RUU bau. RUU pertandingan pilihan raya iaitu kita kena di antara umur 30 hingga 65. That's it. Kalau kita bawa umur 30 ataupun kita lebih dari umur 65, maka kita tidak boleh bertanding pilihan raya oleh kerana di India misalnya kita ambil contoh di dalam perlembagaan hakim perlu bersara umur 65 that's it 65 the judge goes di Malaysia ni 66 tapi tahun 2018 ada cadangan untuk nak uh, naikkan umur uh, persaraan ataupun uh, retirement age of uh, hakim kepada 70 saya tak tahu uh, yang sebenarnya undang-undang tu dah lulus ke tidak. Saya tak pasti. Tapi cadangannya uh, hakim di Malaysia 66 nak naik kepada 70. Bermaknanya lebih pada 66 hakim tu kena bersara. India 65. Jadi uh, sebab apa kita 65 66 ni kita suruh hakim bersara tapi untuk menjadi ahli parlimen untuk menjadi perdana menteri umur 90 pun boleh lagi uh, tak mana Sabah bermaknanya once you reach 65 lah kata 60 or 65 kita anggap you ni sudah tidak sesuai otak you mungkin dah slow mungkin you dah nyanyuk Mungkin you ketinggalan zaman. You outdated. Your thinking is very outdated. Uh, otak you ni masih zaman merdeka. Whereas kita ni zaman moden, zaman global. Tak boleh pakai dah idea-idea yang lama ni. So, 65, 66 ataupun katalah umur 60 atau uh, umur 70, you kena bersara. Jadi, kita tak tak ben, sepatutnya kita tak boleh benar. Seseorang yang melebihi umur 60 atau 65 untuk bertanding pilihan raya sebab you're too old. Even hakim kita tak boleh terima. Even government servant pun kena bersara. Kita tak pernah ada orang kerja sampai umur 90. Tapi ahli parlimen ataupun menteri ataupun perdana menteri sampai 80-90 masih boleh. So tak pernah sabar. This is illogical. Dan juga kita tak bolehlah budak umur 18, umur 20, umur 25 ni menjadi ahli parlimen bagi dia jadi menteri. Kita dah ada contohlah Syed Saddiq, Rafizi Ramli, Nurul Iza Anwar. Semua tu yang dan mengarut semua mereka ni mengarut. They don't have the experience. Jadi kalau dah umur dia tak sampai 30 macam mana kita nak bagi dia jadi ahli parlimen lah menteri kabinet lah dia orang tidak cukup matang tidak cukup pengalaman not enough experience not enough maturity kita kena bagi yang kalau nak jadi ahli parlimen kena more than 30 lah older than 30 yang budak-budak ni -budak di bawah 30 dia tak payahlah banyak sangat contoh banyak sangat Uh, di dalam masa lepas kita tengok yang di bawah umur 30 ni semua mengarut tak cukup matang tak cukup pengalaman untuk nak buat sesuatu keputusan. Misalan kalau kita ada uh, brain apa brain clot dan kita perlu brain surgery. Adakah kita uh, Percaya kepada doktor umur 19 Kalau doktor tu umur Ataupun umur 22, 23 Kalau doktor tu Muda Umur 20 atau 20-an sikit Kita tak akan percaya untuk dia Kalau kita sakit jantung Beranikah kita pergi heart surgery Kepada doktor umur 20 atau 21 Tak ada Kita Doktor tu kurang-kurang umur 40-an You know Ya yeah doktor yang banyak pengalaman doktor yang telah melakukan brain surgery atau heart surgery dah mungkin berpuluh atau beratus kes dan dibukti yang kes-kes dia ni semua berjaya tak adalah 70% dari patient dia mati if dia dah operate 100 orang 70 orang mati kita tak pergi ke doktor atau brain surgeon heart surgeon yang begitu so age is very important if we want to save our life Mufti misalnya. Adakah kita sanggup nak mufti umur 19? Mufti umur 20? Budak-budak. Mufti kita banyak ni umur 50, 60. Orang yang banyak pengalaman. Uh, orang yang boleh dikatakan, uh, you know, learned and got 30, 40 years experience tak adalah budak 19 budak 20 kita nak suruh jadi mufti ataupun brand surgeon hak surgeon umur 21 22 no we will go for a very experienced maybe dalam umur 40-an kita mungkin percaya sikit so bila when it comes to religion when it comes to our health maknanya isu agama isu kesihatan kita tak akan pilih budak-budak untuk membuat kerja. Tapi ahli parlimen ni budak-budak kita bagi jadi ahli parlimen. Budak-budak kita uh, bagi jadi menteri. Dan umur bawah 30 ni boleh dianggap budak-budak lagi lah. You know? So, parlimen is a very serious job. Maknanya satu ahli parlimen satu kerja yang penting mereka lah kena keluar dengan undang-undang. Dan kalau undang-undang negara ni undang-undang bodoh, maka negara kita akan jadi negara bodoh dan rakyat pun jadi rakyat yang bodoh. Dan ini masalah dia bila kita letak budak-budak untuk memimpin negara, budak-budak untuk jadi ahli parlimen, budak-budak untuk jadi menteri kabinet, maka huru hara negara macam sekarang ini. Assalamualaikum. Salam sejahtera.